perancangan dan pengurusan projek. Cadangan pembangunan projek yang kami cadangkan adalah tertengahkan titik. Okey, sebelum saya menggunakan dan menjelaskan tentang tertengahkan titik kami, saya akan menggunakan bulan saya, iaitu saya mewafarkan dan jalan. Itu ialah Safia Geriwan. Tiga adalah Jemika bin Abu Qadir. Yang keempat adalah Abdul Hadi Nasrullah bin Ahmad. Okey. Bila tenaga ini semakin mendapat perhatian yang diusulkan, biasanya tenaga yang paling popular adalah jenis tugas dan peminat. Kerana jenis tugas ni dia tahan penyakit, dan kami telah memilih itik sebagai peternakan kerana itik merupakan tugas yang paling tahan sakit berbanding daripada ayam. Kebanyakan tenaga komersial yang diusulkan di Malaysia adalah seperti tenaga lembu, kambing dan ayam. Walaupun demikian, Malaysia ini masih lagi mengimport masuk bekalan makanan. Bagi menyambut cabaran ini, kami telah bersepakat untuk merancang satu projek, iaitu projek peternakan itik. Okey. Pertubuhan Peranan Kawasan PPK PITAS mengambil inisiatif untuk menjadi pembimbing kepada projek peternakan itik telur. PPK PITAS adalah antara PPK yang mendapat kepercayaan untuk memberi bantuan kepada 18 orang peserta untuk melaksanakan projek peternakan itik. Okey, sebelum ini projek yang dipasarkan ada di sekitar PITAS, Kota Marudu, Kinabalu dan Tawau. Setiap peserta projek diberi bantuan dengan permulaan sebanyak RM10,000 termasuk harga garapan bagi seorang peserta. Okey. Latar belakang projek kami iaitu demi menyahut seruan kerajaan untuk mempertingkatkan taraf dan sosio ekonomi masyarakat di dalam bidang pertanian dan peternakan. Maka kami selaku pelajar universiti telah menghubungkan semua syarikat perniagaan yang dikenali sebagai Kuat-Kuat Enterprise di bawah Akta Pendaftaran Perniagaan 1956 Pindaan 2001. Perniagaan ini beroperasi sebagai tempat tenaga titik dan penghasilan daging dan telur itik. Berdasarkan minat serta penelitian yang tinggi, maka kami telah mengambil inisiatif ini untuk mencuburkan diri dalam perniagaan bagi melaksanakan tuntutan agama, bangsa dan negara. Okey, di sini kita lihat bahawa rajah peternakan itik. Ini merupakan peternakan itik di ladang itik di Sungai Lembu. Itu banyak itik di sini dan dianggarkan bahawa sekitar 40 juta ringgit Malaysia diperolehi daripada peternakan itik, hasil daripada penjualan di dalam negara maupun di luar negara. Sebelum saya mengatakan lebih jauh lagi, saya menyatakan carta organisasi syarikat kami, iaitu saya selaku pengurus operasi dan kedua adalah Safia Tiwan sebagai penyedia kewangan, yang ketiga adalah penyedia pemasaran yang tidak berkadir, dan yang terakhir adalah penyedia sumber manusia Hadi Nasrullah Ahmad, dan di bawah kami dibantu oleh pekerja-pekerja sebanyak 12 orang. Misi projek kami adalah untuk meningkatkan kualiti dan kuantiti. Yang kedua adalah membuka peluang pekerjaan. Membuka peluang pekerjaan untuk pelajar-pelajar lepasan universiti ataupun lepasan sekolah. Memenuhi keperluan masyarakat setempat dan luar negara, mengurangkan importan dari luar negara. Dan yang terakhir adalah mengubah persepsi masyarakat terhadap masa depan industri peternakan. Objektif projek yang kami laksanakan ialah untuk membantu meningkatkan pendapatan peternak di kawasan sekitar tersebut dengan menjadikan projek ini sebagai salah sumber ekonomi yang boleh dilakukan di daerah tersebut. Seterusnya, membesarkan dan memperkemaskan projek peternakan itik sedia ada yang dipilih agar boleh mencapai saiz keluaran daging dan telur yang berkualiti. Seterusnya, mengaktifkan diri peningkatan agar dapat berdaya saing kembali dalam bidang pengeluaran produk berasaskan tenaga daerah atau sumber sedia ada. Ini merupakan peta lokasi tenaga titik kami di kampung
Sri Cempedu. Seluruhnya saya akan serahkan kepada Dinda. Oke, assalamualaikum dan selamat petang. Seterusnya, nama saya Dinda dengan berkati pembukaan pegawai pemasaran. Pertama sekali, saya akan serahkan dengan kajian pasaran yang pertenakan mengenai ini daripada kami ke melalui kuek-kuek interpelas. Pertama, saya akan serahkan dengan analisis pasaran. Yang kedua, rancangan pemasaran. Yang ketiga, pasaran semasa. Yang keempat, potensi pasaran. Yang kelima, target jualan. Dan yang keenam, sasaran pasaran. Yang pertama, sasaran analisis pasaran. Tujuan penyelidikan adalah untuk membuat penyelidikan berkenaan sama ada ide ini mempunyai potensi untuk dimajukan di pasaran sama ada di domestik ataupun di Asia Tenggara. Dan seterusnya, kami juga memikirkan sama ada kami meluaskan pasaran di mana kami akan menternak itik sama ada dari segi daging, telur dan proses itik tersebut. Dan yang seterusnya, di mana sebelum ini kami telah mengadakan analisis responden untuk bertanyakan adakah pasaran peternakan ini akan memberi keuntungan yang berpanjangan. Dan kami mendapati responden ini agak baik, di mana kami digalakkan di mana pasaran-pasaran kini peternakan dan permintaan itik itu semakin tinggi. Yang kedua, rancangan pemasaran. Rancangan pemasaran pula syarikat kami sendiri iaitu Kuek-Kuek Enterprise yang merangka beberapa strategi pemasaran di mana kami akan memberikan dari segi pemasaran di sini kami akan membaikkan kepada kami akan menceritakan dari segi faktor harga, promosi dan produk yang kami tawarkan untuk para pelanggan kami. Yang seterusnya iaitu pasaran semasa. Pasaran semasa di mana pasaran yang kami ingin khususkan di mana pasaran daging dan telur itu tidak terhad kepada negara-negara Asia seperti Thailand, Malaysia, Indonesia, malah negara-negara Asia Timur juga kami akan cuba untuk menceburi dalam bidang tersebut. Di samping itu, peternakan ini merupakan satu peternakan yang agak menguntungkan di mana harga mengikut pasaran, permintaan dan seterusnya. Pada contoh, pada tahun 2010, Malaysia telah mengekspor 52.4 tan metrik daging itik sejak sejuk buku bernilai 85,610 ke Singapura, Taiwan dan sebagainya. Yang seterusnya, potensi pasaran. Potensi pasaran pula, pengeluaran daging itik ini di pasaran dunia semakin meningkat kerana masyarakat dunia semakin minat akan produk itik. Pada masa kini, Malaysia juga salah satu negara yang merupakan negara pengeluar produk itik seperti daging dan telur itik. Namun, negara seperti China, Hong Kong dan Singapura antara negara yang mengimport daging dan telur itik yang terbesar di dunia. Seterusnya, saya menjelaskan seperti sedikit mengenai target jualan. Target jualan adalah di mana unsur-unsur yang dijalankan dalam target jualan adalah produk yang ditawarkan, sasaran pasaran, saiz pasaran yang kami akan cari, persaingan-persaingan utama kami dan shape pasaran dan ramalan jualan. Yang terakhir sekali iaitu sasaran pasaran. Sasaran pasaran ini merupakan produk yang kami tawarkan di mana kami akan mencari pasaran-pasaran tertentu untuk kami pasarkan produk-produk seperti ini, di mana projek kami ini akan kami bina di kawasan Lot 1078 di mana Kampung Seladang Bangau Tembelok yang kami akan kaji semula tempatnya. Dan pasaran ini kami akan teruskan melalui media untuk kami mudahkan untuk mendapatkan pelanggan dengan lebih dekat. Dan seterusnya, penyalur utama yang kami perlukan di mana kami akan melibatkan di mana pasar raya besar, pasar raya pagi dan sebagainya. Dan seterusnya, sekian.
Assalamualaikum. Okay, nama saya Safia Ridwan sebagai penyedia kewangan. Okay, saya akan menerangkan kewangan bagi projek kami. Okay, di sinilah ditunjukkan kos pembangunan bagi lepas dan kawasan legar. Okay, bahan-bahan yang kami gunakan untuk lepas dan kawasan legar adalah kayu meja, atap rumah, besi, batron, tempatkan jenis peralatan lain, peralatan tertinggi dan lain-lain. Okay, kos bagi kayu meja adalah sebanyak RM1,000, atap rumah adalah RM1,200, bagi pagar boleh dalam RM400, peralatan lain adalah RM250, namun tertinggi adalah RM250 dan lain-lain adalah RM400. Okay, jumlah peruntukan yang kami gunakan bagi bilion rempah dan kawasan legar ialah RM3,500. Okay, seterusnya. Okay, seterusnya kos pengeluaran bagi intik. Okay, pembelian batu intik yang kami gunakan iaitu intik kaki kabel sebanyak 500 ekor. Okay, harga bagi seekor intik adalah RM2. Jadi jumlah bagi 500 ekor intik adalah RM1,000. Okay, bagi kos makanan bulan ialah RM6,825. Kemudahan lain-lain ialah RM320. Putusan dan pelbagai ialah RM200. Okay, jumlah keseluruhan ialah RM8,375. Okay, seterusnya. Okay, kos pengeluaran bagi titik dada ialah RM8,375. Dibagi dengan jumlah jumlah titik yang kami ada ada iaitu 500. Okay, RM8,375 bahagi dengan 500 kami akan mendapati harga bagi seekor titik dada yang dapat sehingga RM8,000. Okay, di sini menunjukkan ialah kos pengeluaran telur itik minggu 22 hingga 100. Kos pengeluaran bagi 500 ekor itik ialah RM8,375, iaitu harga seekor itik pengeluaran bagi seekor itik ialah RM16,85 dan jumlah ialah RM8,375. Kos makanan pula ialah sehari ialah 52 sen per kilo. Di jumlah adalah RM23,868. Okey, sumilai lepas dan alatan adalah RM1,050. Elektrik dan pembatas ialah RM150. Jadi jumlah keseluruhan bagi kos pengeluaran kredit ialah RM33,443. Seterusnya. Okey, bagi kos pengeluaran sendiri telur, jumlah telur yang dapat dihasilkan 170 ribu biji. Di jumlah belanjaan ialah RM3,443. Jadi kos pengeluaran bagi sebiji telur RM3,443 dibagi dengan RM170,000 ialah 20 sen bagi sebiji. Okey, apabila sebiji telur dicampur dengan kos pengeluaran telur masuk upah, bagi kos buruh ialah jadi jumlah kos pengeluaran sebiji telur iaitu RM33,443 ditambah dengan kos buruh iaitu RM1,620 ialah jadi kami mendapati bagi kos sebiji telur adalah 20 sen 20.7 sen bagi sebiji telur. Seterusnya, pengurusan adat dan ternakan. Okay, syarat paling utama adalah menguruskan leban dan penetapan persekitaran rumah-rumah itik ialah untuk mengelakkan berlakunya stres pada itik, terutamanya pada itik penelur iaitu kaki kabel. Sekiranya stres terjadi, pindahkan telur akan turun mendadak, kadang-kadang boleh mengakibatkan penyakit dan kematian. Walaupun itik sinonim dengan iaitu itik ini sebenarnya ialah sah, namun begitu itik juga tidak lari daripada jangkitan penyakit apabila kita tidak menjaga persekitaran lepas. Pemantauan perlu dilakukan secara-secara bagi menjaga kualiti dan kesihatan anak-anak itik tersebut, antaranya lepas yang baik. Ini kerana lepas memainkan peranan yang penting bagi memberi keselesaan kepada itik. Ini hal yang diberikan kepada apabila itik diletakkan di kawasan lepas yang kotor, ini menyebabkan itik berasa tidak selesa. Malahan apabila lepas juga apabila lepas yang saiz yang kecil
juga menyebabkan titik tidak merasa selesa. Oleh itu, reban merupakan faktor yang penting bagi memberi keselesaan kepada titik. Kerana apabila titik merasa selesa, ini akan menambahkan jumlah telur yang akan dihasilkan oleh titik. Yang kedua ialah lantai reban titik dalam masa telur basah. Lantai juga memberi kesan kepada titik kerana apabila lantai yang basah akan menyebabkan titik merasa tidak selesa. Oleh itu, reban haruslah diuruskan dengan baik, iaitu kami lakukan dengan menguruskan dan jadis setiap minggu bagi memberi keselesaan kepada itik-itik. Yang ketiga ialah pembelian itik. Seterusnya ialah pengurusan tindakan. Okey, seterusnya. Okey, jaga hayat projek. Pentenangkan itik penelur dan pedaging dalam projek ini mempunyai jangka hayat yang berbeza. Bagi itik penelur, ia mengambil masa yang lama dalam tempoh hayatnya sehingga 18 minggu dan berbeza dengan itik pedaging. Dalam jangka hayat itik, pedaging lebih singkat berbanding itik penelur. Sebahagian besar untung yang diperoleh oleh syarikat kami datang daripada penjualan hasil itik pedaging dan itik penelur. Selain menjual daging dan itik penelur, projek ini turut merancang menjalankan penyelidikan serta pembangunan R&D terhadap bakal itik. Rancangan sebuah kemungkinan tidak akan dijalankan sepanjang hayat projek ini, tapi akan berubah-ubah semasa ke semasa mengikut keadaan ekonomi dan kemendak pasaran. Okey, jenis projek. Pentenangkan itik merupakan projek kekal dan juga merupakan bahagian yang utama dalam projek ini. Pentenangkan itik pedaging dan itik penelur akan dijual kepada pembeli yang pembekal yang telah dikenal pasti seperti pasar raya, kedai runcit, pasar basah yang menjadi pembekal kepada restoran-restoran. Oleh itu, kami mengenal pasti pelanggan-pelanggan tetap kami yang yang hendak memerlukan itik-itik yang berdekatan kami. Okey, seterusnya, maka sebahagian besar pendapatan syarikat kami adalah datang daripada penjualan dan pembekal produk itik. Penyelidikan dan pembangunan R&D yang juga akan dijalankan dalam, pada setiap masa bagi meningkatkan kualiti dan kuantiti bakal itik sentiasa terjamin. Pada masa akan datang, bakal yang baik dan kualiti hasil daripada R&D akan dijual kepada peternak itik yang lain di seluruh Malaysia yang diekspor ke luar negara. Projek seperti ini juga merupakan projek tekat dan bawa hasil yang lumayan. Dianggarkan projek peternak itik ini mampu bertahan sehingga 20 tahun dan ke atas. Okey, seterusnya, pengurusan projek yang setelah spesifikasi perancangan. Pengurusan projek yang baik perlu berasaskan kepada aspek perancangan yang baik. Ia melibatkan suatu proses tentang penyertaan tentang kerja yang akan dilakukan. Individu yang bertanggungjawab mengelolakan tugasan masing-masing.